Rahmatullahi wa barakatuh Alhamdulillahi wa kafa wa usalli wa usallimu ala nabiyyil mustafa wa ba'd Sedang penontonin berahmati Allah sekalian Bertemu lagi kita di dalam program sejenak bersama Kalamullah. Dalam program kita pada pagi ini kita akan membicarakan Surah yang keempat dalam Al-Quranul Karim iaitu Surah An-Nisa Surah An-Nisa merupakan surah madaniyah Mengandungi 176 ayat Bermula daripada muka surat 77 sehingga 106. Jadi surah uh, yang diturunkan di Madinah ini uh, kebanyakannya itu berkisar tentang hukum-hakam syarak. Kerana apa? Kerana Nabi telah pun mendirikan satu negara. Bila ada negara, semestinya harus ada undang-undang ataupun syariat. Nah, inilah ayat-ayat uh, yang turun di Madinah itu kebanyakannya berkisar tentang perundangan hukum hakam, apa yang boleh, apa yang tidak diperbolehkan. Berkenaan surah An-Nisaq, tujuan utama ataupun tema utama di dalam surah ini merupakan perkara-perkara yang berkaitan dengan tata cara mengatur masyarakat Muslim daripada dalam melalui perlindungan hak-hak sosial setiap lapisan dan juga berkaitan dengan keuangan, pengurusan keuangan menghapuskan sisa-sisa perkara-perkara jahiliyah serta memberikan penekanan kepada hak-hak wanita secara khususnya dan juga golongan yang lemah. Surah ini dinamakan sebagai surah An-Nisa kerana banyak membicarakan tentang wanita dan menjelaskan hukum-hakam yang berkaitan dengan mereka. Di antara faedah ayat yang kita dapatkan daripada surah ini ialah yang pertama Allah Taala mengingatkan kepada kita untuk berbuat baik kepada golongan yang lemah. Termasuk daripada kalangan wanita dan juga anak-anak yatim hendaklah bermuamalah bergaul dengan mereka dengan cara yang seimbang dengan penuh keadilan dan kebaikan. Begitu juga disebutkan dalam ayat di dalam surah ini, uh, ke, dibolehkan diperbolehkan untuk lelaki berkahwin dengan empat orang perempuan dengan syarat bilangan uh, dibolehkan untuk berpoligami dengan syarat tidak lebih daripada empat orang dan perlunya adil di antara uh, mereka itu begitu juga antara syaratnya itu mestilah uh, mampu dari sudut zahir dan dari sudut batin kalau tidak uh, satu uh, gertakan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam terhadap mereka yang tidak mampu untuk berlaku adil tetapi tetap saja ingin uh, berpoligami iaitu akan datang pada hari kiamat dengan bahunya uh, sengit sebelah. Kemudian, di dalam surah An-Nisa juga ada memberi penegasan yang jelas, penegasan yang tegas terhadap keharaman mengambil harta anak yatim. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman di dalam Al Quran, Inna al-ladina yakulun amwal al-yatama zulman, inna ma yakulun fi butunhim nara, wasyaslawun sa'ira. Sesungguhnya mereka-mereka yang memakan harta anak yatim yakni orang yang menjaga sama ada orang yang yang menjaga amanah harta tersebut ataupun orang lain mereka-mereka nah, yang memakan harta anak yatim secara zalim secara tidak adil secara tidak sah maka sesungguhnya sebenarnya mereka itu sedang memakan api neraka di dalam perut mereka nah, ini satu, satu satu perkara yang yang besar yang Allah Taala ingatkan kita untuk tidak bermudah-mudah untuk tidak mengambil hak orang lain walaupun mereka itu di bawah jagaan kita. Eh, tetapi itu bukanlah hak kita, sebaliknya hak mereka. Bagi orang yang menguruskan anak yatim, maka harus ingat uh, tentang harus ingat terhadap uh, larangan ini. Eh, penegasan yang jelas, yang tegas daripada Allah Subhanahu Wa Taala ini. Itulah tuan-tuan, demikianlah apa yang dapat disampaikan uh, dalam waktu ini. Mudah-mudahan kita memperolehi i'tibar mendapatkan i'tibar dan dapat beramal dengan apa yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dalam surah ini aqulu qauli hadha wa astaghfirullah astaghfirullahal azim liwa lakum ila liqa'in akhar wa billahi al-hidayah wat tawfiq wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh